Seterusnya, Naib Presiden UMNO Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menegaskan tiada arahan khusus untuk menteri dari UMNO meletakkan jawatan masing-masing. Menurutnya, apa yang disebut dalam Perhimpunan Agung UMNO baru-baru ini hanyalah mengesahkan keputusan majlis tertinggi sebelum itu. Kita bersama rakan setugas Sri Daudin Daud yang hadir di Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang dan Pingat Perkhidmatan dan Peketi Terbilang Kementerian Pertahanan tahun 2021 di Kuala Lumpur. Silakan Sri Daudin. Baik, terima kasih rakan setugas. Ya, seperti yang kita semua tahu, baru-baru ini agak kecoh dalam media sosial dan juga di luar sini apabila dalam Perhimpunan Agung UMNO baru-baru ini ada disebut tentang Menteri UMNO perlu meletakkan jawatan. Namun baru saja sebentar tadi, Naib Presiden UMNO iaitu Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob mengatakan bahawa dalam PAU ataupun Perhimpunan Agung UMNO 2020 yang berlangsung pada hujung minggu lepas, tiada langsung ketetapan yang menetapkan bahawa semua Menteri UMNO perlu meletakkan jawatan. Sebaliknya, apa yang dikatakan dalam Perhimpunan Agung tersebut hanyalah untuk endorse keputusan MKT yang telah pun dibuat sebelum ini. Itu antara kata-kata yang diucapkan oleh Ismail Sabri Yaakob ketika ditanya berhubung perkara ini. Jadi untuk penjelasan lebih lanjut, mungkin kita boleh dengarkan apa yang Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob katakan sebentar tadi. Sebenarnya tidak ada keputusan di dalam PAU yang mengarahkan menteri-menteri, menteri-menteri besar, timbalan-timbalan menteri, esko-esko, pengerusi JLC untuk menarik diri. Tidak ada. Kerana di dalam PAU, di dalam Perhimpunan Agung UMNO, usul yang diluluskan adalah usul yang endorse keputusan MT, iaitu terus kekal di dalam kerajaan sehingga parlimen dibubarkan. Itulah usul yang diterima di dalam majlis, di dalam PAU. Baik, itu antara yang diperkatakan oleh Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkaitan dengan Menteri UMNO perlu meletakkan jawatan. Namun dalam sidang media sebentar tadi juga, media sempat juga bertanya hubungan UMNO dengan PAS, di mana sebelum ini pada tahun 2019 termeterainya Muafakat Nasional yang menyaksikan hubungan kedua-dua parti semakin akrab sehinggalah ke tahun ini. Namun semalam PAS mengeluarkan kenyataan Bersama Bersatu mengatakan bahawa PAS akan terus bersama dengan Bersatu untuk PRN atau untuk PRU15. Jadi kita sempat bertanyakan kepada Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob untuk bertanyakan status Muafakat Nasional memandangkan PAS sudah pun mengeluarkan kenyataan yang mungkin dilihat agak bercanggah atau kontradik dengan pendirian UMNO. Jadi mungkin kita boleh dengarkan penjelasan dari Ismail Sabri Yaakob sendiri. Setakat ini memang hubungan kita dengan PAS baik. Di peringkat akar umbi pun kerjasama berjalan seperti biasa. Peringkat bahagian, cawangan. Saya percaya bulan puasa ini banyak program-program bersama yang akan kita laksanakan. Wanita PAS dengan muslimah. Mungkin program-program keagamaan, tadarus, beramai-ramai. Program itu telah pun ditetapkan dan saya percaya akan diteruskan. Hubungan di bawah akar umbi, peringkat tertinggi parti pun masih lagi hubungan seperti dulu. Jadi tidak ada nak katakan retorik itu tidak, sebab kita punya hubungan itu masih diteruskan. Baik, masih lagi berkenaan dengan PAS, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob ada berkata bahawa mendasarkan keputusan yang dilakukan oleh PAS malam, beliau berkatakan biasanya UMNO dan PAS akan bermesyuarat 2 minggu sekali dan nampaknya mungkin dalam masa terdekat UMNO akan bermesyuarat dengan PAS dan selepas itu jika ada perkembangan terbaru, beliau mungkin ataupun UMNO sendiri mungkin akan maklumkan kepada semua. Jadi saya fikir itu saja antara intipati sidang media yang sempat dilakukan kami sebentar tadi. Teruskan bersama dengan Esra Wani kerana pastinya saya akan membawakan laporan lebih terperinci dan lebih panjang untuk anda baca dan untuk anda saksikan di semua platform Esra Wani. Kembali kepada rakan setugas.